Hai semua, pernah tak anda tertanya-tanya kenapa ya harga barang asyik naik je atau selamat ke kerja aku ni untuk masa depan? Hari ni kita akan cuba jenguk bawah hood engine ekonomi kita untuk cari jawapan kepada semua soalan ni. Anda mesti perasankan, duit kita macam dah tak sama nilainya macam dulu. Rasa-rasanya setiap ringgit yang kita belanja tu makin sikit barang kita dapat. Dan bila kita tengok teknologi yang berubah dengan sangat pantas, Memang logiklah kalau kita mula risau tentang nasib pekerjaan kita pada masa akan datang. Sebenarnya semua soalan besar yang kita fikirkan ni itulah sebenarnya teras kepada satu bidang yang dipanggil makroekonomi. Anggap je ia macam buku manual untuk faham cara enjin gergasi ekonomi kita berfungsi. Jadi, apa sebenarnya bidang makroekonomi ni dan macam mana ia berfungsi? Okey, jom kita selami topik ini dengan lebih dalam. Okey, bezanya macam ni. Kalau mikroekonomi tu kita tengok pokok satu persatu, makroekonomi ni pula kita tengok keseluruhan hutan. Maksudnya, kita kaji ekonomi sesebuah negara tu secara menyeluruh. Dan gambar rajah ni, ia tunjukkan enjin asas ekonomi kita. Kita sebagai isi rumah sediakan tenaga kerja untuk syarikat atau firma. Sebagai balasan, kita dapat gaji. Gaji tu pula kita guna untuk beli barang yang dihasilkan oleh firma-firma tadi. Ia satu kitaran yang tak berhenti. Jadi, kalau kita anggap ekonomi ni macam sebuah enjin, macam mana rupa enjin yang sehat dan berjalan lancar? Jom kita tengok dashboard dia untuk tahu apa matlamat utamanya. Okey, pada dasarnya setiap negara ada lima sasaran utama. Pertumbuhan ekonomi, maksudnya negara hasilkan lebih banyak barang dan perkhidmatan. Guna tenaga penuh, maksudnya sesiapa yang nak kerja, ada kerja. Kestabilan harga, ini untuk elak harga barang naik mendadak. Imbangan pembayaran pula untuk pastikan kita tak terlebih import berbanding ekspor. Dan akhir sekali, agihan pendapatan yang saksama, ini untuk kurangkan jurang antara yang kaya dengan yang miskin. Tapi apa jadi bila enjin ni mula ada masalah dan lampu-lampu amaran dekat dashboard tu mula menyala. Lampu amaran pertama ialah inflasi. Inilah keadaan di mana duit dalam poket kita tu makin lama makin sikit je barang yang boleh dibeli. Nilainya merosot. Nah, inilah masalahnya. Walaupun jumlah duit yang kita ada mungkin sama, tapi kuasa beli duit tu dah jauh berkurang. Nilainya dah susut. Lampu amaran kedua yang sangat penting ialah pengangguran. Ini tanda enjin ekonomi kita tak cakap. Ada potensi yang terbazir sebab ramai orang yang boleh bekerja tapi tak dapat cari kerja. Dan kalau kedua-dua lampu amaran inflasi dan pengangguran ni berkelip pada masa yang sama, ekonomi negara pula makin mengecil, kita mungkin sedang menuju ke arah atau sudah berada dalam kemelesetan ekonomi. Untuk faham kenapa lampu-lampu amaran ni boleh menyala, kita kena buka hood engine ekonomi ni dan tengok mekanik terasnya, iaitu permintaan dan penawaran agregat. Senang cerita macam ni, permintaan tu ialah berapa banyak jumlah barang yang kita semua nak beli dan penawaran pula ialah berapa banyak jumlah barang yang negara kita hasilkan. Kita boleh mulakan dengan idea yang mudah. Contohnya, seorang individu yang nak beli sehelai baju. Lepas tu, kita kumpulkan permintaan semua orang untuk semua jenis barang dalam negara. Bila digabungkan, inilah yang membentuk kelop permintaan agregat. Jadi, poin pentingnya dekat sini, jumlah perbelanjaan satu negara tu akan berubah bila ada perubahan pada perkara macam cukai atau kadar faedah. Dan bila ini berlaku, keseluruhan kelop permintaan ini akan beralih. Di satu sisi lagi, enjin ekonomi kita, ada keluk penawaran agregat. Keluk ni pula tunjukkan berapa banyak jumlah keluaran maksimum yang satu ekonomi tu mampu hasilkan. Dan jumlah keluaran negara ni boleh berubah disebabkan oleh kos bahan mentah, perubahan gaji dan yang paling penting sekali, kemunculan teknologi baru. Sekarang, mari kita lihat bagaimana semua ni berkembang sebab ada satu naik taraf teknologi yang sangat besar sedang mengubah enjin ekonomi kita sekarang ni. Selamat datang ke revolusi perindustrian keempat atau kita panggil industri 4.0. Ia adalah tentang pendigitalisasian dunia kita. Dan ini bukan sekadar teori tau. Inilah sebab kenapa perkhidmatan per-streaming macam Netflix buat kedai sewa video gulung tika. Inilah juga sebabnya ekonomi gig dengan aplikasi macam Grab berkembang dengan sangat pesat. Ini membawa kita kepada satu persoalan besar untuk masa depan. Dalam dunia di mana AI dan otomasi mengubah segala-galanya, adakah lima matlamat ekonomi yang kita bincangkan tadi masih relevan? Atau adakah kita perlu mentakrifkan semula maksud sebenar sebuah enjin ekonomi yang sehat untuk generasi akan datang?